Okay, so sekarang ni saya berada di hadapan perkarangan Gymnasium Fakulti Sains Sukan Rekreasi UiTM Perlis. So anda boleh lihat di belakang saya ni ada satu bangunan warna kuning yang begitu besar dan megah berdiri di sini. Kita tengok apa ada di dalam. Baik, jom. Di belakang saya ini sekarang ada pasukan bola sepak UiTM Perlis. Kalau tengok di belakang sana, so kita tak nak kacau dia orang. Kita nak tengok apa suasana dekat dalam gym ni, apakah equipment yang ada. So jom.